Hai, jom kita makeup express. Mula-mula kita letakkan minyak bunga, letak dekat muka, sapu rata-rata, okay? Then we will guna TRULOOKS. Tinted moisturizer. So dia bukan foundation ya guys. Di mana dia akan melembapkan muka kita. We memang suka sangat. Every time nak keluar sekarang dah tak pakai foundation. Inilah rahsia Wiwin. Wiwin gunakan TRULOOKS je. So nice, blend sampai halus. Next kita guna NRC Luxury Micro Powder. Win guna kod honey. Kod ni medium dark sesuai dengan my skin. Parut pun dia cover tau you all. Next one kita ke eyeshadow. Yang ni Win guna gula Melaka. Korang blend sampai rata. Dekat lid kita guna kod LANA'S bonbon. Cantik kan? Dia popkan ais kita. Bawah mata pun korang letaklah colour yang sama, gula Melaka. Kemudian kita tambah kod tiramisu sikit dekat hujung bawah mata tu. So nampaklah dia macam shade sikit. Okay, Win gunakan SYOK mascara. Best sangat mascara ni, senang nak remove tau you all. Yang bestnya tak payah pakai pelentik bulu mata. Dah melentik bahang aku punya mata. Cantik kan? Blusher, kalau kita nak tahan lama, kita gunalah SOBELLA WONDERBLUSH. Nak blend pun senang. Walaupun asalnya korang dah pakai compact powder dulu sebelum WONDERBLUSH. Senang kan? Nampak tu, rata je. Best. Okay, untuk kening, Win tak lukis. Tapi just apply Hope Girl BROWCARA. Yang Win pakai ni coat light. Memang sangat sesuai kalau nak tone downkan kening kita. Apa lagi yang missing ni? Oh, lipstick lah. So untuk lip kali ni Win pakai SOBELLA Lip Matte My BFF. Cantik weh colour dia. Bestnya SOBELLA ni, bibir tak kering. Colour melekat lama, long lasting you all. Dah siap. Cantik tak? Kalau korang suka look ni, ikutlah. Thank you. Bye.